Assalamualaikum, good morning everyone. Okay, hari ni, this is Liha. So today kita ada 3 buah kereta and we are on our way to Hulu Langat. So hari ni, ini misi hari ke? 4. Tapi hari ni baru Syed dapat join sebab Syed off today. So alhamdulillah lah, kita dah beli barang-barang keperluan macam makanan. Tadi pun kita add banyak juga. Ada sejadah, ada shower gel, ada toothpaste, toothbrushes. Lagi apa lagi? All the necessities yang diorang perlukan untuk itulah. Sebab kita pun tahu diorang nak kemas rumah, nak apa. They need all the cleaning supplies. Lepas tu diorang perlukan tuala, perlu sigi, toothpaste. So kita provide benda tu for them. Okay, and kita dah naik bukit dah sebenarnya ni kan? Ya. Alhamdulillah, okay. Bukit Ampang. Bukit Ampang. Habis air panas eh. Hancur ni. Ya Allah. Dia ambil kasut tu. Oh my god. Duduk belah kiri. Kejap, betul ke? Amin ada masalah kiri dan kanan. Eh kejap, Syak, kau ambil Syari punya lah. Ini macam salah. Macam kaki you terpelik on. Astaghfirullahaladzim. Tak, I dah agak. Macam mana ni? Oh my god, tak tengok ke? Cepat tengok kasut ni. Dah pakai ke belum? Ke lain-lain. Eh, air tu sebelah-sebelah. Jahat lah. Betul lah. Hari surut kejadian ni, banjir tu hari Sabtu. So, tengah hari tu, awal pagi tu dah surut dah. Cumanya dia kepala air kan. Habislah apa? Habis semua? Habis. Apa yang lain mana? Ha? Jangan konsert dengan mama cik ni. Dah second day baru dia boleh bersihkan semua. 12 berapa kaki naik air? 12. 12 kaki. Cik. Banyak-banyak ya. Amin, tak ada masalah. Bye. Bye-bye. Bye, Dik. Bye. Jaga diri. Take care, bang. Okay. Bye-bye. Jadi kita kena bersyukur sentiasa dengan apa yang kita ada buat masa ni. Sebab bila kita tengok keadaan sampai ke situ tinggi 12 kaki. Ya, 12 kaki. So bila kita tengok keadaan ni for real, so real. Diorang cakap berapa hari pun tak boleh bersihkan tempat ni. Ada baju. Hi baby. Boy. Nama dia apa? Wise. Wise. Hi Wise. Comelnya. Ada baju botol dah. Kaki cute the baby. Oh dia dah keluar. So cute. Hi Wise. Assalamualaikum. Hi Sam. Ani, kamu mana? Ayah ni.
Lepas tu dekat Hulu Langat sekarang. Lepas tu kita baru buat first batch. Agihkan dalam 20 bag macam tu. So you can see dia orang kena cuci baju. Kesian. Baik-baik. Kaca ke? Kami dia. Hai, Dik. Mami.